أستغفر الله إن الله كان توابا، أستغفر الله إن الله كان توابا، أستغفر الله إن الله كان توابا، أستغفر الله استغفر الله إن الله كان توابا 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 أستغفر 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 الله إن الله كان <الصط West> أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا

أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان تواباً سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم سبحان <سؤالَ> الله وبحمده، سبحان الله العظيم، <pt Öyle> سبحان <سؤال> الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده Subhanallah al-Azim Subhanallah wa bihamdihi Subhanallah al-Azim Subhanallah wa bihamdihi Subhanallah al سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله وبحمده بالله اسم العليم الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدحامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فباي الاء ربكما تكذبان فيهما فاكهه ونخل ورمان فباي الاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فباي الاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يتمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان Zil jalal wal ikram. Subhanallahul azim. Dan selain dari dua syurga itu. Dua syurga lagi untuk menjadi balasan bagi golongan peringkat yang kedua. Maka yang mana satu di antara nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu hendak dustakan kedua-duanya menghijau subur tanamannya maka yang mana satu di antara nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu hendak dustakan dalam kedua-dua syurga itu terdapat dua mata air yang terus-menerus memancutkan airnya maka yang mana satu di antara nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu hendak dustakan pada keduanya juga terdapat buah-buahan serta pohon-pohon kurma dan derima. Maka yang mana satu di antara nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu hendak dustakan. Dalam kedua-dua syurga itu juga terdapat teman-teman yang baik akhlaknya. Lagi cantik parasnya. Maka yang mana satu di antara nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu hendak dustakan. Iaitu bidadari-bidadari yang hanya tinggal tetap di tempat tinggal masing-masing. Maka mana satu di antara nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu hendak dustakan? Bidadari-bidadari itu tidak pernah disentuh sebelum mereka oleh manusia dan tidak juga oleh jin. Maka yang mana satu di antara nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu hendak dustakan? Penduduk syurga itu bersenang-senang di dalamnya. Dengan berteleku di atas bantal-bantal dan cadar-cadar yang hijau warnanya. Serta permaidani-permaidani yang sangat indah. Maka mana satu di antara nikmat nikmat Tuhan kamu yang kamu hendak dustakan. Masukilah nama Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Masih lagi kita berada pada akhir penafsiran surah Ar-Rahman. Surah yang ke-55 pada juzuk yang ke-27. Pada ayat yang ke-62 sehingga ayat yang ke-78. Dalam menceritakan tentang syurga-syurga yang disediakan bagi orang-orang yang beriman. Kalau sebelum ini kita menceritakan tentang nikmat syurga, yang Allah kurniakan kepada orang yang takut kepada Allah. Yang takut bila memikirkan dosanya. Yang takut bila memikirkan maksiat yang dilakukan. Yang takut memikirkan ketidaklayakannya hari akhirat kelak. Walau mungkin pernah dia melakukan dosa. Walau mungkin pernah dia melakukan maksiat. Tetapi maksiat yang dan dosa yang dilakukannya menghantuinya menjadikan dia takut diazab oleh Allah. Diriwayatkan ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menafsirkan ayat waliman khafa maqama rabbih jannatan. Bagi orang yang takut kepada Tuhannya memperolehi dua syurga. Lalu kata Abu Dalda, wa in zina wa in sarak. Kalau dia berzina, kalau dia mencuri, maka jawab Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Waliman khafa maka marabbihi jannatan. Kalau ditakut pada Allah, maka tetap baginya dua syurga. Dan Rasulullah menyatakan wa izana in wa insarak. Walau dia berzina, walau dia mencuri. Kalau dia takut kepada Tuhannya. Lalu aku berkata, wa inzana wa insarak ya Rasulullah. Kalau pun dia mencuri, dia berzina. Boleh juga masuk syurga. Yang merupakan kedudukan tertinggi bagi orang yang takut pada Allah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa in gharima anfu Abi walau pu Abu tak suka, dia akan masuk." Maksudnya bila kita menyebut semalam tentang syurga jenis yang pertama. Dan Allah dalam surah Ar-Rahman menyebut dua jenis syurga. Syurga bagi kedudukan orang yang takut pada Allah dan syurga orang yang di bawah sikit. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari, Muslim dan Ashabus Sunan daripada Abu Dawud daripada Abi Musa Al-Asy'ari dia berkata, Jannanil Firdaus, Jinanul Firdaus arba'u jannat. Syurga Firdaus ada empat jenis. Syurga Firdaus ada empat jenis. Jannatani min zahabin huli huliyatuhuma wa aniyatuhuma wa ma fihimah. Iaitu dua syurga daripada emas. Segala perhiasannya dan segala bekas dan perkakasnya. Semuanya emas. Wajan natani min fiddatin. Dan dua lagi syurga daripada perak. Kuliyatuhuma wa aniyatuhuma. Hiasannya dan bekas-bekasnya. Wa mafihima. Dan apa yang ada di dalamnya. Rasulullah menyatakan syurga. Firdaus itu ada empat jenis dua jenis semuanya emas ini bagi orang yang takutkan Allah dua jenis lagi semuanya perak dan kata baginda sallallahu alaihi wasallam lagi wa ma bainal qaumi wa bain an yanzuru ila rabbihim illa ridaul kibriya ala wajihi fi jannati adni fi jannati adni dan antara dia dengan Allah cuma ada satu lapisan yang menutup zat Allah Artinya penghuni syurga ini antara dia dengan Allah untuk melihat Allah cuma satu lapisan sahaja. Satu selendang kebesaran Allah. Yang menutup zat Allah. Kalau dibuka maka dia akan dilihat oleh semua penghuni syurga ini. Bila kita sebut jarak bukanlah bererti berapa kilometer, berapa ratus meter. Kerana Allah Ta'ala tidak punya jarak di sisinya. Maksudnya hampirnya Allah. Hampirnya Allah dengan penghuni syurga ini syurga yang kita sebut yang takut pada Allah dan yang bawah sikit maka antara dia dengan Allah cuma memisahkannya satu selendang kebesaran Allah ridaul kibria bila mana Allah mengangkatnya maka semua akan melihat Allah ini antara hadis yang menerangkan tentang dua jenis syurga maka ayat yang kita baca pada malam ini untuk menerangkan perbandingan dua syurga bagi orang yang takutkan Allah dan dua syurga yang bawah sikit yang darjatnya lebih rendah yang kita dah sebut semalam golongan ini kerana manusia ini di kalangan orang yang dekat dengan Allah dia ada dua golongan pertama dipanggil muqarrabun atau muqarrabin nanti akan kita bacakan lagi dalam surah al asal selepas ini yang kedua dipanggil ashabul yamin golongan muqarrabin yang dekat dengan Allah Golongan ashabul yamin ialah yang mendapat buku catatan di tangan kanan. Dia ada dosa, dia ada maksiat. Di mana kebaikannya mengatasi kejahatannya. Maka disebut ashabul yamin. Timbangan beratnya. Pada kebaikan lebih berat daripada kejahatannya. Manakala golongan muqarrabin ialah golongan yang diampunkan dosa oleh Allah. Golongan yang dekat dengan Allah. Yang dengan Allah. Yang datang bertemu Allah dengan tidak membawa dosa atau dosa sudah diampungkan. Sama datang tanpa bawa dosa. Sikit pun. Atau dosanya sudah diampungkan oleh Allah. Di pulang nak kena tak berdosa. Maka ini panggil mukharrab. Satu lagi golongan yang berdosa tapi pahala dia banyak. Kebaikan yang banyak. Sehingga digelar sebagai ashabul yamin. Pemilik buku catatan tangan kanan. Dia ada kekurangannya dia ada kesalahannya dia bawah sikit pada golongan mukarrab maka Allah cerita pada ayat kita baca 62 578 syurga bagi ashabul yamin yang sebelum ni syurga bagi mukarrabin kata Allah wa min dunihi ma jannatan yang rendah sikit darjat daripada dua syurga yang disebut sebelum ini dua syurga lagi dua syurga lagi kata Allah atau dengan tafsiran bahasa Arab ai wa hunaka jannatan ukhrayan lil khaifin aw hunaka jannatan ukhrayan dun allatain qablahuma fil martabati wal, wal fadilah di sana ada dua lagi syurga bawah sikit kedudukannya daripada apa yang diperolehi oleh orang-orang yang takutkan Allah atau mukarrabin lalu Allah pun menyebut sifatnya kata Allah taala fa bi ayyi ala'i rabbikuma nikmat yang manakah lagi wahai manusia dan jin kamu dustakan? kami beri pelbagai bentuk balasan. Sesuai dengan amalan dan kedudukan. Menunjukkan keadilan dan sifat pemurah kami. Adapun adil Allah kerana meletakkan manusia ikut kedudukan amalan mereka. Adapun pemurah Allah kerana setiap amalan itu walau kecil dia balas besar. Itu pemurah Allah. Dalam hadis dan dalam asar disebut Masuklah kamu ke dalam syurga dengan rahmatku. Dan ambillah tempat-tempat kamu dalam syurga mengikut mengikut amalan kamu. Kita masuk syurga dengan rahmat Allah. Itu dengan sepakat. Tetapi pada kedudukan dan darjat syurga mengikut amalan masing-masing. Amalan. Banyak mana yang amalan kita. Yang amalannya banyak, maka tinggilah syurganya. Kerana syurga sifatnya meninggi. Darjat dia bagi. Manakala neraka sifatnya merendah dipanggil darakat. Syurga kita panggil darjat. jamak dia darajat. Dengan neraka kita panggil darokat atau darkah atau darokat. Darokat ke bawah ke bawah ke bawah ke bawah. Syurga ni ke atas ke atas ke atas ke atas, meninggi. Maka Allah menggambarkan menceritakan tentang pemilik syurga yang kedua. Yang setiap orang ini memiliki juga dua syurga. Ini golongan yang memiliki dua syurga bukan satu tapi dua jannatan. Yang kita dah sebut hadis tentang dua syurga tadi. Jarak antara syurga ini, syurga pertama, syurga kedua. Yang dimilikinya. Kata Allah. Dan mensifatkan syurga yang kedua ini. Mudhammatan. Perkataan mudhammatan. Memberi maksud kehitaman. Asal makna. Tetapi mudhammatan di sini kata para ulama. Merujuk kepada warna hijau yang melampau sehingga dilihat seperti hitam. tuan kalau tu kalau sesuatu benda tu hijau sangat nampak macam hitam. Tapi dia hijau. Kan hijau yang gelap tadi kalau dia hijau sangat. Kita tengok dari kejauhan seperti hitam. Tapi dia hijau. Ini yang masuk mudah mudhamata. Dek rendangnya pepohonan syurga. Dek menghijaunya kawasan tersebut. Sehingga kelihatan seperti hitam. Ini mudah mudhamatan kehijauan yang melampau. Kata ulama perkataan mudhammatan terdapat sebut makna asal hitam seumpam so, hitam dek kerana hijau yang melampau dan ulama menyatakan makna sebenar mudhammatan ai syadidatal khudrati min kafratir ray wal inayati saudawani wa fil lawa' as-sawad. Asal perkataan duhmah Hitam. mudhammatan yang kehitaman Dek kerana hijau yang bersangatan. Kerana kerimbunan. Dan juga kerana penjagaan yang mulia, yang teliti. Maksudnya syurga tadi, dek pepohon yang dijaga dengan elok. Yang dipelihara dengan elok. Kehijauannya seperti menghitam. Dek suburnya. Dengan air yang mengalir. Dengan tanah syurga yang subur. Maka datang pepohonan seumpamanya. Kemudian kata Allah, lepas menyebut kehijauannya, fihi ma ainanin nadzaqatan pada kedua syurga ini ada air yang memancut apa beza kalau Allah menyebut syurga untuk mukarrabin tajrian mengalir manakala bagi syurga yang bawah sikit disebut nadzaqatan nadzaqata memancut-mancut air mengalir pada sifat asal air tadi kalau kita sebut air pancuk. datang air pancuk daripada mana daripada air yang mengalir tadi dengan tekanan, maka mancuklah hidup. Air ini sebagai tambahan. Yang mengalir itu ialah keaslian air. Bagi penghuni syurga mukarrabin, keaslian air syurga. Bagi penghuni syurga yang berikutnya air yang memancut daripada air yang datang daripada air yang aslinya. Mudhammata. Kita kan suka tengok air mancut. Air yang dipanggil membuak-buak keluar. Umpama air terjun. Suanuk. So, no? Maka ini gambaran syurga yang kedua. Mudhammatan. Yang nadha khatat. Kemudian kata Allah. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat yang manakan lagi. Wahai <Nikmah> manusia dan jin kamu nak dustakan. Allah nak gambarkan indah nikmat ini. Sehingga Allah kata kamu nak nak apa lagi? Soalan ini. Istilah nak dusta. Kamu nak apa lagi? Ha, ambil ni. Ambil ni. Ambil ni. Nak apa lagi? Ambil ni. Ambil ni. Nak apa lagi? Sehingga disebut dalam hadis yang lain. Bila mana ahli syurga masuk syurga maka Allah berkata, "Wahai ahli syurga, aku nak beri lagi pada kamu. Ya Allah, dah beri macam-macam. Tu bayid wujuhana, kamu dah menjadikan wajah kami gembira, kamu dah masukkan kami dalam syurga, kamu dah sekian-sekian sekian." Kata Allah, "Ada lagi aku nak bagi, ada lagi." Yaitu ridha aku dan aku tidak murka kepadamu sekali-sekali pun. Yaitu aku dan aku takkan lagi murka pada kamu. Maknanya tak ada lagi perbuatan maksiat dalam syurga kelak. Tak ada. Tak ada benda yang menyebabkan Allah murka. Kat dunia ni tuan-tuan, ada benda yang Allah murka. Walaupun orang tu pun dah baik. Dah baik, ada benda yang mungkin Allah murka. Sebab itu hati-hati dengan kemurkan Allah di dunia. Kita baik semayang subuh jaga, solat waktu jaga, zakat jaga. Tapi bimbang-bimbang ada perkataan kita kerana kita sombong. Yang ujuk. Maka itu Allah murka. Sebab itu takutlah kemurkaan Allah di sebalik banyaknya taat kita pada Allah. Dia macam anak baik. Anak baik ini dengar cakap muak sekian-sekian. Apakah dia tak terdedah dengan kemarah mak dia? Mungkin dia, sifat dia terkena selesa. Zon selesa, baik. Mungkin ada keadaannya di rumah mak dia. Ataupun ayah dia. Kita dah selesa jaga solat, jaga mengaji, jaga belajar. Barangkali kita lupa ada beberapa perkataan kita hina orang lain yang menyebabkan Allah murka. Tengok macam aku ni, ingat tuan, kamu banyak larak. Kata nanti kita bimbang Allah murka. Yang memberi maksud kita semua tak wujud. Mungkin, kita pun tak tahu. Sebab itu takutlah perkataan-perkataan penyebab murka. Tetapi, dalam syurga, ahli syurga tak boleh bimbang apa-apa pun dia nak bercakap. La lagung fiha wala ta'thim. Tidak ada perkataan yang menjadi dosa ataupun larau. Tak ada. Kita tuan-tuan, saya kata kakak dunia. Walaupun kita baik, kita memang ada percakapan kita silap. Salah. Walaupun baik macam mana pun. Kita duduk depan Raja. Walaupun dah lama Raja, memang-memang ada perkataan kita mengundang murka Raja. Gurauan kita mungkin mengundang murka Raja. Mungkin. Lambat kita respon murka Raja. Kita pun tak tahu. Sama juga kita hidup kat dunia, kita tak tahu mana-mana perkataan perbuatan yang Allah mungkin murka. Kita mungkin bak ni bagus, bak tu bagus. Ada satu bak yang dengannya Allah murka yang kita tak tahu. Maka hari syurga, Allah beri jaminan tak ada lagi benda tu. Kamu tak perlu bimbang apa-apa. Kan hari ini aku akan redha kamu. Falam as falan askhat alaikum abada. Aku tidak lagi marah pada kamu selama-lamanya. Maka bergembira hari syurga. Cakap apa pun Tuhan tak marah. Cakap apa pun. Tapi ahli syurga tak akan cakap lah benda sia-sia. Ini jaminan Allah Ta'ala. Kemudian kata Allah, Fabi ai fi dalam kedua syurga tadi fakihatun buah-buahan wa nakhlun dan juga kurma wa rumman dan juga delima. Baik kalau kita lihat dalam ayat ini martabat syurga yang kedua. Bila dalam ayat sebelum ini syurga bagi golongan mukarrabin Allah sebut fi hima min kulli fakihatin zaujan. Di dalam syurga itu bagi setiap buah-buahan itu pasangan-pasangannya. Tetapi dalam ayat ini Allah menyebut fihi ma pada kedua syurga ini fakihatun ada buah wa nakhlun wa rumman. Dan Allah menyebut buah kurma dan buah delima secara khusus. Manakala pada syurga yang pertama Allah tak sebut apa jenis buah Allah sebut umum. Perbagai bentuk buah secara secara am. Kalau dalam istilah bahasa al-Quran ataupun dalam bahasa Arab Annal aula a'am wa akhtar fil afrad wa tanwi. Bila sebut perkataan min kulli faqiyah macam-macam buah. Macam-macam. Tapi di sini sebut buahan yang khusus yang Allah tetapkan. Allah menyebut dua jenis buahan utama. Kurma dan delima. Dalam syurga yang pertama Allah kata semua. Tanpa ada pengkhususan. Semua. Lebih umum. Yang ni disebut buah dia. Tapi disebut khusus kurma dan romat. Baik kenapa disebut pohon kurma? Kata para ulama disebut pohon kurma dek manfaatnya yang berpanjangan kerana sifatnya. Manfaat yang berpanjangan kerana ia sesuatu yang bersifat makanan dan bersifat obatan yang bersifat bukan sekadar kita katakan buah-buahan buah ini sifatnya menyihatkan menjadi makanan bukan menjadi obatan. Ruman sifatnya pencegahan kepada penyakit. Sifah. Manakala nakhlun kurma sifat yang mengenyangkan. Kalau makan kurma dikenyang. Makan ruman dia kalau datang dunia ini, dia bersifat pencegahan pada penyakit. Kurma ni kita makan kita takkan dikenyang Maka Allah menyebut kedua sifat ini dek, dua buah ini dek kerana kemuliaannya di dunia lagi. Kita kita cari buah paling baik di dunia. Dari, semua aspek. Ketahanannya, khasiatnya, kelebihannya, murahnya. Semua benda tu dia ambil kira. Dalam menunjukkan baik buah. Maka Allah Ta'ala menyebut tentang dua buah yang utama. Yang menjadi kebaikan kepada manusia. Dia sebut makan mereka, dia sebut menyimpang mereka, dia sebut memiliki mereka. Maka Allah menyebut perkataan perkataan rumat, perkataan nakhlun dan juga rumat. Kemudian kata Allah Ta'ala. Sebab menyebut tentang buah. Fa bi ala'i rabbikuma tukadzdziban nikma yang manakah lagi wahai manusia dan jin kamu nak dustakan. Kamu nak tolak nikmat mana lagi? Kamu nak apa benda lagi dengan segala yang Allah janjikan? Fi dalam syurga itu khairatun hisan. Khairatul hisan artinya bila Allah menyebut perkataan khairat. Khairat secara bahasa Merujuk kepada wanita-wanita yang baik akhlaknya. Hisan, artinya yang indah wajahnya. Allah menyebut tentang di dalamnya ada wanita-wanita. Yang merupakan para dari Sifatnya apa? Khairatun. Allah sebut khairat. Apa itu khairat? Baik akhlak. Kemudian, hisan. Cantik wajah. Allah letak dulu akhlak. Kerana akhlak menjadi penanda aras kecantikan sebenarnya. Zohirnya kita tengok muka wajah. tu Zohir. Semua orang pada pilihan pertama pada hawa nafsunya tengok Zohir muka. Tapi pada kelamaan mereka mengakui bahawa akhlak yang mencantikkan seseorang. Semua orang akan kata akhlaklah yang mengindahkan seseorang. Kalau dia seorang lelaki, akhlaklah yang mengindahkan dia. Kalau dia seorang perempuan, akhlaklah yang mengindahkan dia. Kalau dia seorang pemimpin, akhlaklah yang mengindahkannya. Yang lain cuma pandangan sementara. Tapi akhlak pandangan yang lama yang diingati. Orang akan ingat akhlak orang baik. Orang tak akan ingat muka comel orang tu. Kata sekali kali yang kita kenangkan ialah akhlak baik. Yang kita akan kenangkan seorang tentang seorang. Last kali yang kita kenangkan tentang seorang akhlak buruk ni. Kita tak akan bercakap tentang wajah ni. Akhlak dia. Maka Allah menyebut dahulu balasan yang Allah sediakan pada ahli syurga itu. Mereka akan jumpa wanita dalamnya dipanggil khairat akhlak baik. Hisan lagi cantik. Hisanul wujud. Kemudian kata Allah. Dalam dua syurga ini. Atau dalam terjemahan lain. Seperti yang disebut dalam hadis Nabi SAW. Hayinuna layinuna. Hayinuna layinun. Yang hayin, hayin ni maknanya mudah tak cerewet. Ni kita sebut ni hayin. Hayin ni orang yang mudah tak cerewet. Kita kan suka kalau berurusan dengan orang tak cerewet. Mudah je. Kita ada kita ajak makan tomiang. Boleh. Kalau sebut tom tak naklah tom yang, asyik tom yang. Ha, tu. Boleh tak nasi Arab pula? Ha, nasi Arab. Ha, jom nasi Arab. Zaitun. si zaitun je tak boleh ke buah lain pula? Ha, ah ni cik Jadi semua orang tak suka cik kewek. Laki perempuan pun sama tak suka suami cik Suami kata awak ni asyik nasi goreng je. Pagi semalam nasi goreng, nasi goreng. Cik Kau jenis senyap je, tu. Masak sumbak, masak sumbak, Isteri pun suka. Jadi Allah menyebut sifat ahli syurga, dia tak cerewet. Dia panggil hayinun. Layinun, lembut. Tak cerewet. Lembut. Perkataannya, perbuatannya, lembut. Maksudnya bukan nak gaduh, bukan kasar. Bukan pemarah. Jadi hari ini mudah, dia sudut. Akhlaknya tak cerewet. Kemudian dia tak pemarah. Tak ada yang bercakap, tak ada jerit-jerit yang syurga ni. Ni jerit-jerit dalam neraka je. Yang suka-suka jerit tu ingat neraka. Neraka ni untuk ahli jerit. Syurga tak ada ahli jerit. Semua bercakap dengan baik. Semua bercakap dengan mengembirakan. Yang dalam neraka pula Allah cerita meng, menjerit-jerit. Men kita katakan kadang-kadang kadang yang kelang suara-suara mereka. Dia kena ketakutan ataupun kepedian azab. Kemudian Allah menyebut sifat bila dari lagi. Selepas perkataan Fabi ayi ala irabikumatukatiban hurun maksuratun fil khiyam wanita-wanita yang cuma berada dalam khaymah masing-masing. Allah menyebut perkataan khiyam. Khiyam ni mak, daripada jamak perkataan khaymah. Khaymah ni bahasa Arab. Orang dah orang kita dah melayukan dia. Khaymah. Orang kita panggil khaymah lah. Orang nak panggil khaymah. Jamaknya ialah khiyam. Jamak maksudnya bukan banyak. Khaymatun khiyamun. Kita pun ini panggil mukhayyam. Berperkemah. Mukhayyam. Itu jadi istilah dalam terbiah. Mukhayam. Kita buat mukhayam. Ini kita buat perkhemahan. Baik khaymah. Wanita-wanita ini berada dalam khaymah. Tentang khaymah di sini. Bukan macam kita sebut khaymah-khaymah atas dunia ni. Khaymah-khaymah daripada permata-permata. Contoh -permata. gambaran keindahan khaymah. Kita kan kalau buat jamuan kahwin. Boleh je buat dalam rumah. Kenapa kita suka buat khaymah? Kita akan nampak lebih lawa. Lagi buat jenis khaymah yang mahal-mahal tu ni orang Arab padang pasir emirate ke Qatar mereka ada satu tradisi untuk healing mereka khemah padang pasir Mereka akan letak khemah-khemah yang indah di tengah padang pasir yang cantik untuk mereka menikmati keindahan padang pasir di waktu malam buat jamuan kahwin ke apa, apa ini gambaran kemewahan khemah yang istana-istana khemah-khemah sebab dia menjadi kebiasaan manusia dan Allah menggambarkan ini keinginan manusia. Yang saya katakan istana-istana rumah-rumah dan macam kita pun nak buat khaymah pula. Seronok nak buat khaymah. Tapi khaymah ini bukan daripada khaymah yang kita lihat di dunia. Khaymah yang indah dalam syurga. Yang Allah menggambarkan wanita-wanita ini tertutup dalam khaymah mereka menunggu. Orang harap. Tak orang harap kita orang Melayu pun sama. Bila nak menyebut tentang seorang wanita yang sempurna, kita kata wanita yang tak pernah keluar rumahnya. Wanita yang paling baik ialah wanita yang sentiasa mendiami atau duduk kat rumah, tak pergi nak keluar ke mana-mana. Ini wanita yang baik. Dan Allah sebut wanita ahli syurga ini, dia bukan duduk tepi jalan, duduk lepak atas, atas pokok tunggu kita, tak ada. Jadi lah, kalau syurga ni, wanita-wanita syurga ni, mungkin kalau ustaz kita jumpa dia dekat ganti-ganti dahan-dahan kayu je tak. Allah gambarkan mereka ini, kalau dalam syurga pertama, kasiratut tarf sentiasa memandang kepada pasangan. Manakala di sini pula disebut hurun maksuratun fil khiyar. Wanita yang menunggu di dalam khaymah-khaymah. Menunggu di tempat dia tak duduk merata. Untuk menjadikan keseronokan kepada ahli syurga itu sendiri. Untuk bertemu dengan pasangan mereka. Baik kita dah sebut yang kita ceritakan ini. Ialah wanita-wanita di kalangan bidadari. Ada pun wanita-wanita di kalangan isteri. Kita dah sebut isteri lain. Yang Allah sebut ni bidadari sebab Allah sebut dengan perkataan di sini supaya jelas. Lam yatmis hunna insun qablahum walajan. Tak pernah disentuh oleh manusia dan jin. Maka ini bidadari. Yang wanita dunia disentuh semua dah. Wanita dunia yang jadi isteri ni dia disentuh oleh di suami dia yang Allah sebut ini lam yatbisun insun qablahu walajan ini wanita yang dicipta dalam syurga. Habis di mana wanita-wanita dunia? Tentulah wanita-wanita dunia tak disebut dek kerana kemuliaannya sendiri. Sebagaimana disebut dikatakan dalam satu hadis. Bahawa ataupun al adamiyatu afdalu minal huril 'in bisab'in alf -fi da Disebut dalam satu hadis yang marfu'. Bahawa wanita-wanita dunia Lebih cantik daripada para bedadari Dengan 70 ribu kali ganda Istilah 70 ribu kali ganda ni maknanya Hebat lagi Yang disebut ini sebahagian daripada sifat Bedadari-bedadari syurga Yang Allah ciptakan mereka ni dalam syurga Allah tak ciptakan mereka di luar dan masuk syurga Dalam syurga mereka tercipta Manakala ada niat Wanita-wanita yang kat dunia ini diciptakan sebagaimana lelaki diciptakan. Oleh kerana mereka masuk syurga bukan kerana mereka duduk dalam syurga sebagaimana bidadari. Mereka masuk syurga dengan keimanan mereka pada Allah, dengan mujahadah, dengan takwa sebagaimana lelaki masuk syurga. Maka kedudukan mereka lebih mulia. Mereka lebih hebat. Cuma wanita-wanita ini Allah kita dah kata manusia ni Allah ciptakan dia ada kecenderungannya. Orang lelaki kecenderungannya berbicara tentang wanita. Dia tak akan habis. Kalau tak bercakap pun tak bercakap depan kita sebab takutkan kita. Dekat bini dia lah maksudnya. Fitrah dia. Dia tak boleh lalui fitrah itu. Para wanita pula fitrahnya hanya ingin memiliki suami. Cukup. Dia dah ada suami cukup lah. Suami baik. Orang oh, apa? Orang lelaki fitrah dia. Ini fitrah dia. Dia dapat perempuan baik lagi dia nak lagi baik. Dia nak baik-baik ramai baik. Itu fitrah Allah jadikan. Ini dari sudut kita katakan biologi kita manusia. Dan Allah bila beri balasan dalam syurga ikut kecenderungan. Allah tak jadikan bagi wanita itu dua suami dalam syurga. Ataupun menjadikan lelaki-lelaki yang melayan nafsu. Tidak. Kan ini sudah menjadi perempuan murahan. Perempuan jalang. Kita kat dunia pun kalau kita tengok seorang perempuan dilayang oleh dua lelaki. Tuan-tuan nampak dia apa? Jalang. Perempuan jalang lah. Kalau kita tengok seorang lelaki dia layan oleh dua perempuan, ini adalah lelaki misali. Ha, lelaki misali. Dua perempuan lain, tiga ramai perempuan layan. Oh, ini lelaki hebat. Dia layan oleh ramai perempuan. Sebab orang tak akan kata lelaki itu pelacur. Tak mungkin. Tapi kalau perempuan seorang dia layan oleh ramai lelaki, ini secara fitrah memang rosak. Hatta kalau kita cerita, kalau nak mengandung anak-anak siapa, ini sebuah siapa. Jadi dalam syurga Allah sebut tentang Kenikmatan wanita pada keindahan syurga dah cukup. Keindahan syurga. Segala hiasannya, emasnya, segala makan, minum itu keindahan yang dinikmati oleh wanita. Kanak-kanak pula lain pula. Ni kanak-kanak masuk syurga masuk. Dan kanak-kanak waktu masuk syurga, dia tak ada bidadari. Sebab kanak-kanak bukan kecenderungannya untuk memiliki pasangan. Contohnya kalau ada orang tu anak-anak meninggal kecil. Hatta anak-anak kita ada sekarang. Tanya dia nak kahwin tak nak kahwin. Kahwin pun tak faham. Kenimatan dia pada mainan. Maka kalau anak-anak ini masuk syurga, dia tak akan dipasangkan. Dia tak akan dipasangkan. Tapi diberi perkara lain yang menyeronokkan dia. Menjadi anak-anak syurga. Itu beda. Lepas itu perempuan kata, Ustaz, kenapa kita orang tak ada ni bidadara? Ini perempuan, lelaki ada bidadari. Kerana Allah beri balasan berdasarkan kecenderungan dia. Allah dah ciptakan manusia dan Allah dah bina kecendungan dia. Allah ciptakan perempuan, kecendungan dia. Orang perempuan kita dah sebut, dia kecendungan ni hiasan. Berhias. Lepas jangan heran kalau perempuan baju banyak, semua banyak, jangan heran. Itu fitrah dia. Dia tak akan pakai baju sama, tak akan. Dalam hari yang sama pun tak akan sama. Laki tak apa, tiga hari sekali pun okey. Empat hari. Kan itu bukan kecendungan lelaki. Laki bukan kecendungan kita nak gosok baju. Melainkan bini kita paksa suruh gosok. Gosok baju, marah. Itu. Laki nak keluar macam tu je pakai baju. Perempuan tak boleh digosok semua. Senang. Biar suami dia pakai yang gosok. Kecendungan tadi menjadikan balasan juga berbeza. Lepas bila seorang lelaki perempuan kata kenapa kami tak memiliki dua perempuan. Kerana Allah tak akan menghina ahli syurga. Seorang perempuan bila memiliki dua lelaki dia dihina di situ. Di syurga bukan tempat dihina. Dia muliakan. Dan seorang lelaki pula dia memiliki ramai perempuan. dia muliakan dengan cara tu. Sebab semua lelaki akan melihat seorang lelaki punya ramai wanita pasangannya sebagai lelaki yang mulia. Dengan kemuliaan akhlak ke semua kedua-duanya. Manakala bagi wanita Allah berikan apa yang cukup dengan suami yang beriman yang yang pernah jadi suaminya di dunia. Atau kalau dia bukan tidak berkahwin maka dikahwini dengan suami di dunia. Kalau tanya ni dikahwin yang bujang ke yang dah kahwin? Ha dikahwin. Sebab bila Rasulullah menyatakan setiap yang masuk syurga itu, setiap masuk syurga itu zaujan. Dua isteri. Dia akan dapat dua isteri. Itu yang memang kat dunia itu tak kahwin ataupun seorang isteri. Dua. Yang lebih memang dah lebih lah. Ni yang kita katakan yang ada seorang isteri yang tak ada isteri, dia akan kata Nabi SAW zaujan. Dua isteri di kalangan wanita dunia. Maka wanita-wanita tidak punya suami akan dipasangkan, dipadankan dengan lelaki-lelaki dunia yang masuk syurga. Lelaki-lelaki dunia masuk syurga, dia akan dipasangkan. Paling kurang dua. Dan pemilikan tadi berkait dengan amalan dia. Kalau dia lelaki yang lebih soleh pada lain, mungkin dia dapat lebih, lebih, lebih. lebih. Itu bentuk balasan yang Allah Ta'ala sebut. Kemudian Allah Ta'ala sebut, selepas menyatakan tentang nikmat wanita-wanita dalam syurga kata Allah muttaqin ala rafrafin ahli syurga bersenang-senang dalam syurga dia dah sebut perkataan muttaqin sama dengan penafsiran sendiri. ini bersenang lenang duduk dengan keadaan duduk yang paling rehat sekali ini perkataan muttaqin yang diterjemah dengan berteleku asas kata muttaqin duduk paling santai sekali yang saya katakan bila mana kita cuba duduk dah tak nak bangun nak rehat je Duduk cara macam macam mana kita duduk. Sampai melentuk macam tu ke, sampai separuh macam nak baring ke, asal kita selesa. Ini perkataan muttaki. Ala rafrafin khudrin di atas bantal-bantal hijau sutra yang menyamankan wa abqariyin hisan. Perkataan abqari <takers> kata para ulama Ialah permaidani-permaidani yang bersulam. Permaidani, permaidani yang bersulam indah cantik. Atas bantal-bantal di atas permaidani, permaidani yang indah. Fabi ayyi ala'i rabbikuma Maka nikmat yang manakah lagi yang cuba kamu dustakan wahai manusia dan jin. Tabarakas murabbika. Maha tinggi nama Tuhanmu. Zil Jalal yang mempunyai kemuliaan. Wal ikram. Yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Maka Allah tutup ayat ini dengan menyebut Maha suci Allah yang menyediakan segala nikmat bagi orang beriman kepada hamba-hambanya yang berbagai. Baik kalau kita perhatikan surah ini Allah Taala menyebut 31 kali fa ayyi ala rabbikum atukadziba. 31 kali. 8 kali Allah Taala sebut ketika mana Allah menyebut nikmat-nikmat yang berkait dengan keajaiban ciptaan Allah. Dengan Al-Qur'annya, matahari, bulan, bintangnya, sungai, lautnya, kapal-kapalnya daripada sebut tentang nikmat-nikmat keajaiban alam maka Allah Taala sebut lapan perkataan Fabi bi ayyi alai rabbikum atukadziban dan bila ketika mana Allah menyebut tentang neraka dan keadaannya dan pintu-pintu jahanam Allah sebut tujuh perkataan Fabi bi ayyi alai rabbikum atukadziban kemudian ketika mana Allah Taala menyebut syurga bagi golongan pertama disebut muqarrabin Allah sebut lapan perkataan atau lapan kali ulangan Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban dan ketika mana Allah menyebut dua lagi syurga yang dikurniakan kepada yang rendah sikit martabatnya juga Allah sebut 8 kali fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban jadi kalau kita kira daripada 8 7 8 8 berarti 31 kali 31 kali Allah sebut fabi ayyi ala irabbikuma tukadziban nikmat yang manakah lagi wahai manusia dan jin yang kamu dustakan Baik, bila surah ini namakan surah Ar-Rahman. Ar-Rahman maksud Tuhan pemurah. Maka layak dalam surah ini kerana Allah pemurah, Allah sebut segala nikmat. Tapi di sebalik pemurah Allah dengan sebut segala nikmat, Allah juga menyebut ancaman. Menyebut ancaman ini juga satu nikmat menjadikan manusia berhati-hati. Nikmat. Artinya Allah sebut tentang nikmat tertinggi, nikmat Al-Quran. Nikmat kejadian manusia. Dan Allah Ta'ala sebut tentang nikmat-nikmat yang lain yang bersifat sama ada planet-planetnya sehinggalah hamparan buminya dan segala nikmat yang ada padanya. Maka selepas Allah menyebut nikmat tadi, Allah juga menyebut amaran tentang neraka. Kita dah sebut menyebut amaran tadi juga nikmat. Kerana ada yang memberitahu kita bahayanya kufur. Bahayanya syirik. Bukankah itu satu nikmat bila ada orang beritahu kita tentang bahaya sesuatu? tentang perkara yang membinasakan. Kali itu bila kita menyusuri surah Ar-Rahman, kita akan dapati bagaimana daripada tujuh tajuk utama. Jadi kita dah sebut tujuh tajuk sebenarnya. Daripada tajuk yang pertama menyebut tentang nikmat Al-Quran dan nikmat nikmat kauniyah wal ardiyah. Ciptaan langit, bumi, matahari, laut, sungai, ini nikmat. Yang kedua Allah menerangkan tentang sebahagian daripada nikmatnya. Daripada mana manusia diciptakan. Allah sebut daripada mana diciptakan. Sejarahnya. Kemudian Allah Ta'ala menyebut tentang semua nikmat ini akan binasa. Yang nikmat kauniah dan ardiah. Nikmat langit bumi dan ini yang, yang kita dapat di dunia ini akan binasa. Yang kekal Allah SWT. Kemudian Allah menyebut nikmat yang abadi. Apa dia? Balasan amalan kebaikan. Yang nikmat tu nikmat sifat dunia. Dia habis kat dunia. Kullu man alaiha fan fa habis. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalal wal ikram. Kemudian Allah menyebut pada tajuk keempat kita, benda yang kekal pada dia balasan-balasan kebaikan. Dengan bermula dengan firman Allah Taala, Sanaf lakum ayyuha Kami akan hisap segala amalan kamu wahai manusia dan jin. Untuk kami beri pahala. Untuk beri segala balasan. Ini nikmat yang kekal. Kemudian Allah menyebut pada tajuk kelima dalam huraian yang kita bagaimana kejadian kiamat dengan pecahnya langit bertukar kemerahan seperti bunga mawar yang dilumuri minyak. Allah gambarkan kedahsyatan. Fakanat wardatan kajihan. Jadi seperti bunga yang disebut sebagai bunga ros. Kemerahan dan berminyak keadaannya. Dek langit tadi dihancur berkeping dan mencair. Dan yang nampak cuma kemerahan di langit. Tak lagi langit-langit yang kita nampak. Cuma kemerahan. Dan Allah Ta'ala menyebut pada tajuk ke-6 kita. Balasan ahli syurga, golongan yang pertama, Muqarrabi. Kemudian tajuk yang ketujuh yang kita bicarakan malam ini. Balasan kepada golongan Ashabul Yamin. Kemudian Allah tutup surah ini dengan menyebut. Tabarakas murabbika jalali wal ikram. Maha tinggi Allah. Maha suci Allah. Tuhan yang empunya segala kebesaran. Dan empunya segala sifat kemuliaan. Ikram, kemuliaan. Ikram juga memberi maksud kemuliaan dalam memberi nikmat. Ini Allah Ta'ala beri nikmat yang sempurna. Kita dah kata bahawa tentang amalan kita ni. Nak padu satu kawasan di syurga pun belum cukup. Kalau syurga tu boleh pecah lot. Pecah lot misalnya. Lot, lot paling kecil sekali lah. lot kita beli rumah teres. Ataupun lot kita beli rumah flat Kotak-kotak Kalau syurga tu sekotak tu je Amalan yang kita buat selama ni pun belum cukup Kalau syurga sebesar tu Syurga tak sebesar tu Inilah dia ikram Bagaimana Allah memuliakan kita Umpama kita <tuh> bertamu di rumah orang pemurah Tuan-tuan-tuan bertamu Rumah orang pemurah Padahal kita ni bukanlah sesiapa sangat bagi dia Tapi kerana dia tetamu Atau tuan rumah yang baik diangkat sober serbi. Daripada kuenya, nasi daging laut semua binatang diangkat kat kita. Untuk kita menikmatinya semua. Dek, pemurah. Kalau kira siapa sangat kita? Kalau kira berapa banyak sangat amalan kita? Kurang amalan. Tapi yang Allah sediakan. Kalaulah syurga itu cuma petak-petak rumah -petak flat yang indah, itu sudah memadai bagi kita. Kalau kita mati nanti kita menduduk dalam syurga yang sebesar rumah flat je yang dipanggil kotak kotak 408 tingkat 4 bilik 8 itu alamat umur saya lama dulu 408. blok Y jadi kalau kalaulah kita sebut syurga itu dengan amalan kita 3 40 tahun itu sudah memadai bukan lebih hebat dah ini kan pula syurga seluas langit dan bumi setiap orang dapat dua syurga maka inilah ikram kemuliaan dan sifat pemurah Allah nak bagi kepada hamba ni. yang melakukan ketaatan sebab tu rugilah orang cuma melihat dunia lalu mensiasikan umur dan waktunya dalam perkara dunia yang tidak kekal abadi yang bersifat binasa. Yang sementara. Untunglah orang yang melihat akhirat. Dengan sifatnya abadi selama-lamanya. Nikmat yang sebenar. Pengembira jiwa dan hati. Untunglah dia nampak jauh tu. Maka ini semua hidayah dari Allah. Ini semua adalah pilihan dan kemuliaan dari Allah. Taufik yang patut kita memohon supaya kita di kalangan orang yang melihat kehadapan. Orang yang melihat akhirat bukan melihat dunia yang sementara. Wallahu bisawab. Assalamualaikum.